Okay, are you ready? Okay, alright. So, indeks harga bagi kuih tradisional seperti kuih Nekbat, kuih Nagasari dan kuih Serabai. Okay, cikgu pun tak tahu mana satu kuih ni. Pada tahun 2020 berasaskan tahun 2015 masing-masing ialah 105, 112 dan 98. Cari indeks keubahan bagi ketiga-tiga kuih tradisional tersebut pada tahun 2020 berasaskan tahun 2015 dan tafsirkan nilai yang diperoleh. Jadi ni, jadi macam cikgu beritahu tadi, indeks keubahan ini adalah purata. Okey, jadi purata, kamu nak buat apa dengan dia? Kamu campurkan saja 105 tambah 112 tambah 98 dan bahagi 3. Jadi campurkan saja 105 tambah 112 tambah 98, kita dapat 315 bahagi 3 sama dengan 105. Jadi dia kata dia suruh tafsirkan. Okey, kalau kuih pertama naik 5% sebab 105 ni menunjukkan daripada asas 100 kepada 105 naik 5%. Yang ini naik 12%. Yang ini turun 2%. Secara purata dia naik 5%. Jadi menunjukkan purata secara keseluruhan. Okey, tengok soalan nombor 2. Catat palang di sebelah menunjukkan masa kredit bagi 3 subjek di sebuah college. Diberi indeks kemasukan murid mengikut subjek kimia, ekonomi, sains pada tahun 2019 berasaskan tahun 2015 masing-masing ialah 136 M dan 108. Cari nilai M jika indeks keubahan bagi ketiga-tiga subjek pada tahun 2019 berasaskan tahun 2015 ialah 120. Okey, jadi yang nombor 2 ni agak lain daripada nombor 1. Okey, kenapa? Okey, dia beri kimia tu ialah 136. Jadi 136 kamu kena darab dengan pemberat dia. Pemberat dia tu 3. Tambah untuk ekonomi M kena darab dengan pemberat dia iaitu 2. Tambah nilai sains ialah 108. Darab 3. Dan di bawah ni kita kena bagi. Bagi berapa? Bagi berapa ialah jumlah pemberat. Yang ni, kuih-kuih ni masing-masing dia tak ada kaitan antara satu sama lain. Okay, tapi yang ini ada kaitan. Jadi ni kena campurkan pemberat-pemberat dia. Sebab apa? Dia masing-masing, yang ini dia macam 3 orang yang ambil, 2 orang yang ambil dan 3 orang yang ambil. Jadi jumlah orang yang ambil ialah campurkan 3 tambah 2 tambah 3. Iaitu berapa orang ambil? 3, 2 dan 3, 8 orang. Jadi kita kata sama dengan 120. Jadi untuk tahu apakah nilai M, kita selesaikan masalah ni. Okay, jadi di sini pertamanya, yang ini kita boleh tambah dulu. 136 darab 3 tu kita boleh tambah dengan 108 darab 3, iaitu 732. 732 tambah 2M. Yang 8 ni boleh cross ke sana. 120 darab 8 iaitu 960. Jadi nilai 2M ialah 960 tolak 732.
32. Kita dapat 228. Dan nilai M ialah 228 bahagi 2, iaitu 114. Jadi untuk pengetahuan kamu, untuk mengira indeks perubahan, kebanyakannya kamu kena darab pemberat. Okey, pemberat tu maknanya yalah, beratnya lah. Beratnya tu macam contoh bila kamu membuka kedai, sewa kedai RM5,000, gaji pekerja RM30,000. Jadi RM30,000 tu pemberat bagi gaji. Jadi lebih berat daripada kos membayar sewa kedai. Jadi kenaikan pada kos sewa kedai akan menyebabkan secara purata naik lebih tinggi daripada kenaikan kenaikan gaji pekerja akan menyebabkan kos operasi naik lebih tinggi berbanding dengan kenaikan yang sama untuk kos sewa kedai. Jadi itu pentingnya pemberat-pemberat. Okay? Right? Cuba soalan 1 dan 2. Assalamualaikum. Jadi cikgu nak mulakan dengan latihan ataupun latih diri 10.4, iaitu indeks nombor, soalan 1. Okay, jadi soalan A, hitung indeks harga bagi setiap barangan pada tahun 2016 berasaskan tahun 2010. Jadi kita ambil harga 2016 bahagi dengan 2010. Jadi untuk bahan A adalah, ini soalan A. Okay. Bahan A ialah RM2.10 per 1.4 darab 100. Kalau bahan B, 1.56 per 1.5 darab 100. Bahan C, 1.92 per 1.6 darab 100. Bahan D, 5.58 per 4.5 darab 100. Jadi kita kira dulu ya ni. Bagi 1.4 darab 100, itu 150. 1.56 bahagi 1.5 darab 100, 104. Untuk C, 1.92 bahagi 1.6 darab 100, iaitu 120. Dan 5.58 bahagi 4.5 darab 100, iaitu 124. Jadi apakah nombor-nombor ini? Dia, kalau nombor tu lebih pada 100, dia menunjukkan kenaikan harga. Kenaikan harga 50% untuk bahan A, kenaikan harga sebanyak 4% untuk bahan B, 20% untuk bahan C dan 24% untuk bahan D. Dan B, hitung indeks perubahan bagi harga semua barangan pada tahun 2016 berasaskan tahun 2010. Jadi indeks perubahan macam nak kira? Kita kena ambil indeks ni dan darabkan dengan pemberatnya, iaitu 150, ni soalan B, darab pemberat iaitu 10 tambah 104, darab pemberatnya ialah 20 tambah 120, darab pemberatnya ialah 40 tambah 124, darab pemberatnya iaitu 30. Okey, dan bahagi dengan 100. Jadi 150 darab 10 tambah 104 darab 20 tambah 120 darab 40 tambah 124
darab 30 dan bahagi dengan 100. Iaitu 121. Apakah tafsirannya? Iaitu kalau setiap barang ni, yang ini naik 50, naik 4, naik 20, naik 24, secara puratanya dia naik 21%. Okey? Iaitu daripada 100 jadi 121. Okey, dan C, tentukan harga bagi atap genting tersebut pada tahun 2010 jika harganya pada tahun 2016 ialah RM2.65. Jadi, kita boleh menggunakan teknik yang sama. Okey? Tapi kamu kena tahu atap genting itu adalah gabungan A, B, C dan D. Jadi, indeks yang kita kena gunakan adalah iaitu jawapan B ni. Iaitu kita kena gunakan harga 2016 iaitu 2.65 bahagi dengan harga 2010 iaitu yang kita tak tahu darab 100 sama dengan 121. Ini salah satu teknik. Jadi disebabkan aljibra ni letak di bawah, kita kena naikkan dia ke atas. Jadi 2.65 darab 100 per 121 kita akan dapat nilai harga pada 2010, iaitu 2.65 darab 100 bahagi dengan 121 iaitu 2.19. Okey, 2.19 RM 2.19. So satu teknik lagi ialah kita boleh buat menggunakan nisbah. Nisbah pada tahun 2016 ialah 2.65 dan pada tahun 2010 ialah X per 100 sama dengan 2.65 per 121. Okey, jadi ini harga, yang ini dia punya indeks. Okey, pada tahun 2010 indeksnya 100%. Jadi yang ini untuk dapatkan nilai X tersebut, 2.65 darab 100 bagi 121, tetap juga nombor tu sama je susunan dia. Macam mana pun, kita tekan sekali lagi, 2.65 darab 100 bagi 121 iaitu 2.19. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Kali ini cikgu nak tunjukkan satu soalan daripada indeks nombor tatih diri 10.4, soalan nombor 2. Jadual di bawah menunjukkan harga bagi 5 bahan yang digunakan dalam penghasilan sejenis cendermata pada tahun 2019 dan 2013. Okey, jadi di situ kamu boleh tengok ada P, Q, R, S dan T. Okey, jadi cikgu tak akan membaca keseluruhannya. Okey, jadi kita nak cari nilai A, hitung nilai bagi A, B, C dan D. Okey, jadi di manakah A, B, C? A, B dan C ialah indeks harga bagi 2019 berasaskan 2013. Kalau nilai D, D adalah pemberat. Okey, jadi adalah pemberat yang berada di okey, sebahagian pada pemberat. Okey, mari kita tengok bagaimana kita nak hasilkan jawapan bagi A, B, C, D. Jadi bagaimana dapatkan nilai A? Nilai A adalah indeks bagi barang Q. Jadi nilai A adalah harga Q pada 2019 per 20 darab 100. Jadi itu sahaja untuk A, iaitu 23 bahagi 20 darab 100. Jadi nilainya adalah 115. Kalau B begitu juga, kerja yang hampir sama, iaitu 12 per 8 darab 100
iaitu 150. Ini nilai B. Okey, salah, bukan B yang ini. Dan C adalah untuk S 18/16 darab 100. Iaitu 112.5. Okey. Dan D. Okey. D bukan sebahagian daripada indeks, tetapi dia adalah pemberat. Okey, bagaimana kita tahu nilai D tersebut? Okey, jadi kalau kau tengok dalam kes ini, pemberat itu adalah dalam peratus. Jadi jumlah peratus mesti 100%. Jadi kamu campurkan 8, 12, 20, 27 dan D nilainya adalah 100. Jadi kita campurkan dulu. Kita kata 8 tambah 12 tambah 20 tambah 27 kita dapat 67. Jadi kita kata 67 tambah D adalah 100. Jadi nilai D ialah 100 tolak 67 iaitu 33. Jadi nilai D adalah 33. Okey, jadi itu untuk soalan A. Seterusnya, untuk B, soalan B, hitung indeks gubahan bagi cenderamata tersebut pada tahun 2019 berasaskan tahun 2013. Okey, jadi untuk mengira indeks gubahan, kita akan ambil indeks satu persatu dan didarabkan dengan pemberatnya. Okey, jadi 115 darab pemberatnya adalah 8. Jadi untuk bahan B, bahan B ada di sini iaitu 150 darab dengan 12, pemberatnya 12 dan kemudian C ialah 112.5 darab pemberatnya adalah okay, A, B, C. Oh, okey. Cikgu miss. Okey, sebenarnya. Okey, ini soalan D. Ada satu lagi iaitu untuk bahan Q, bahan P ialah 120 didarabkan dengan 8. Okey, cikgu dah miss dah. 120 darab 8 dan tambah 150 darab 12 dah tertukar. Dan kemudian di sini ialah 20 dan kemudian 27 dan indeks untuk T ialah 130 darab dengan 33 dan jumlah pemberat adalah 100. Jadi kita kira atas sekali 120 darab 8 tambah 115 darab 12 tambah 150 darab 20 tambah 112.5 darab 27 dan tambah 130 darab 33. Lepas tu cikgu dapat 12,667.5 dan kita bahagi terus dengan 100. So, kita dapat 126.675. 126.675. Okey, jadi dia suruh tafsirkan. Apakah tafsiran bagi jawapan ini? Iaitu secara purata, nilai-nilai bahan naik sebanyak 26.675% secara purata. Okey, kalau kamu tengok sini, yang ini bahan bahan P 120 naik 20%, bahan Q naik sebanyak 15%, bahan R naik sebanyak 50% dan bahan S naik sebanyak 12.5% dan kemudian bahan T naik 30%. Jadi secara puratanya dia naik sebanyak 26.675%. Okey, jadi untuk C
Tentukan harga bagi cendermata tersebut pada tahun 2019 jika harganya pada tahun 2013 ialah RM35. Jadi semua bahan-bahan di sini, P, Q, R, S dan T adalah bahan-bahan untuk menghasilkan satu jenis cendermata. Jadi jawapan B adalah berkaitan dengan harga cendermata. Jadi pada tahun, kita ada 2 tahun di sini, iaitu 2013 dan 2019. Pada tahun 2013 nilainya adalah RM35. Dan kemudian di sini kita tak tahu, iaitu RMX. Kita boleh letak sebagai X, okay? Dan kemudian kamu kena tahu ini adalah tahun asas. Tahun asas adalah di mana barang itu adalah pada 100% harganya, okay? Jadi di sini berapa? Iaitu jawapan yang baru kita kira tadi, 126.675. 126.675, okay? Jadi seperti yang cikgu explain tadi, cikgu terangkan tadi bahawa daripada 100 pada 126.5 ataupun tafsiran tadi, cikgu beritahu bahawa dia dah naik 26.675. Kalau harga asal 35, naikkan 26.675 peratus. Okey, jadi ada dua cara kamu boleh menggunakan ini, menggunakan nisbah. Jadi lepas tu kamu darab sana sini, iaitu dapat RM35 darab 126.675 per 100 ialah RMX. Jadi X berapa? RMX kita kena kira, iaitu RM35 darab 126.675 bahagi 100. Jadi pada tahun 2019 dia akan dijual pada harga 44.334. Okey, jadi RM44.34. Okey, dah cikgu dah bundarkan kepada dua tempat perpuluhan. Okey, dan D, hitung indeks harga bagi cendermata itu pada tahun 2021 jika kos keseluruhan bahan dijangka meningkat sebanyak 10% pada tahun 2021. Okay, jadi apa yang kamu kena faham di sini ialah jika kos keseluruhan naik, maknanya ini adalah kos keseluruhan. Nilai 126.67 ini adalah kos keseluruhan. Jadi untuk D, cikgu akan letakkan sekali lagi tahun 2013, 2019 dan ada 2021. 2021 di situ. Okey, jadi pada tahun 2013 ialah 100%, 2019 ialah 126.675 dan kemudian jadi dari sini ke sini naik seperti cikgu beritahu tadi, naik 26.67. Tapi daripada 2019 pada 2021, dia naik sebanyak 10% lagi. Jadi bagaimana nak tahu tu? Kamu darabkan saja dengan 110. 6.75 darab 110 per 100. Okey, jadi naikkan saja. Sebab dia beritahu kita untuk keseluruhan bahan, bukan ada bahan yang naik dan ada bahan yang tidak naik. Jadi 126.675 darab 110 per 100 iaitu 139.34. 139.34. Dan jadi jika sekiranya soalan ini bertanyakan apakah harga baru, kamu boleh menggunakan terus daripada teknik ini, menggunakan 2013 dan 2021 untuk dapatkan harga baru pada tahun 2021. Tapi untuk itu tidak ditanyakan di sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini cikgu nak tunjukkan soalan-soalan daripada latihan intensif 10.2. Okay, soalan nombor 1. Pengambilan murid di sebuah sekolah bagi aliran sains dan sastra mengikut nisbah 60-40.
diberi indeks kemasukan murid mengikut aliran sains dan sastra pada tahun 2019 berasaskan tahun 2015 masing-masing ialah 120 dan 130. Jadi kita ada 2 tahun yang terlibat di sini, 2015 dan 2019. Jadi kalau ini sebab nilai-nilai yang diberikan tu adalah 2009 berasaskan 2015. Jadi di sini kita akan letak 100. Tapi untuk kali ini, nilai 100 ni kita takkan guna. Okey, sebab kita nak cari indeks gubahan. Okey, jadi kemudian ini adalah untuk aliran sains dan untuk aliran sastra. Okey, dan indeks bagi 2019 berasaskan 2015 ialah 120 untuk sains dan 130 untuk sastra. Dan kemudian dia punya pemberat masing-masing adalah 60 dan 40. Itu yang pentingnya untuk dia beritahu kita ratio tu, nisbah yang diberi kita tadi tu adalah sebenarnya pemberat bagi masing-masing, iaitu 100% dan kemudian kenaikan daripada 2015 kepada 2019 sebanyak pertambahan sebanyak 20%. Okey, dia beri nombor tu 120 tapi pertambahan kemasukan sebanyak 20% untuk aliran sains dan pertambahan sebanyak 30% untuk aliran sastra. Jadi bagaimana kita nak mencari nilai indeks gubahan, iaitu kita cuma darabkan saja indeks dengan pemberatnya dan campur dengan nilai yang satu lagi iaitu untuk aliran sastra dan bahagikan dengan jumlah pemberat. Jadi dalam kes ini ialah 120 darab 60 tambah 130 darab 40 per 100. Jadi kita tekan kalkulator, 120 darab 60 tambah 130 darab 40 dan kita dapat 12,400 dibahagikan dengan 100 dapat 124. Iaitu bermaksud secara puratanya kenaikan pengambilan murid di sekolah itu ialah naik sebanyak 24%. Seterusnya, untuk soalan nombor 2, syarikat Mira atau Myra mempunyai perusahaan kecil di 3 buah daerah di Selangor. Jadual di bawah menunjukkan perubahan produktiviti dan bilangan pekerja bagi 3 perusahaan kecil itu pada tahun 2018 berasaskan tahun 2010. Okay, kita ada untuk Kuala Langat meningkat sebanyak 10%. Okay, jadi dia kata itu adalah perubahan produktiviti dari tahun 2010 ke 2018. Jadi kita asalnya ada 2010 kepada tahun 2018. Okey. Jadi disebabkan nilai-nilai yang diberikan itu ialah berasaskan tahun 2010. Jadi untuk setiap daerah itu adalah nilainya adalah 100. Okey, jadi ini untuk Kuala Langat. Ini untuk Gombak. Dan satu lagi untuk Shah Alam. Okay, jadi nilai adalah 100% pada tahun 2010. Okay, jadi dia kata perubahan produktiviti dari tahun 2010 ke tahun 2018 untuk Kuala Selangor adalah meningkat sebanyak 10%. Peningkatan 10% bermaksudnya nilai di sini ialah 110. Tapi hati-hati dengan nilai ini, disebabkan nilai ini adalah 100 dan kemudian dia meningkat sebanyak 10%, itulah yang akan jadi 110. Okey, jadi kamu jangan keliru dengan soalan lain nanti. Kalau nombor asal dia tu bukan 100%, contohnya dia kata kalaulah
di sini ada tahun 2020. Dia kata daripada tahun 2018 kepada tahun 2020, peningkatan sebanyak 10%, ini tidak akan menjadi 120. Okay, bukan 120. Okay, jadi cikgu takut tersebut akan kamu akan bau-bau. Jadi bagaimana kita nak tahu peningkatan 10%? Yang ini jadi tambah 10% jadi 110. Kenapa 10% tidak jadi 120? Okay, sebab ni 8%. Okay, jadi untuk tahu yang ini 10/100 darab 100 memang 10. Jadi dia akan jadi 10 tambah 100, 110. Tetapi untuk dari sini ke sana, iaitu 10/100 darab dengan 110 ialah 11. Jadi yang betul dia adalah 121. Okey. Tapi dalam soalan ni tidak ada isu tersebut ini. Cuma cikgu risaukan kamu akan buat kesilapan tersebut untuk soalan lain. Okey, seterusnya untuk gombak tidak berubah. Tidak berubah maknanya nilainya masih lagi 100. Dan untuk Shah Alam menyusut 20%, kalau asalnya 100 menyusut 20%, 100 tolak 20%. Iaitu tinggal 80%. Ini isu ni sama juga macam tadi. Kalau turun atau naik daripada 100, kita boleh tolak macam tu saja. Tapi kalau dia kata tolak ataupun penurunan 20% daripada 80, bukan jadi 60. Okay, jadi kamu kena kira 20/100 darab 80 dan kamu akan dapat 16. Jadi 80 tolak 16 akan jadi 64 sahaja. Okay. Seterusnya, jadi sebenarnya apa yang kita nak kira di sini ialah kita ada pemberat dalam bentuk bilangan pekerja. Bilangan pekerja iaitu 3, 2 dan 5. 3, 2 dan 5. Jadi kita disuruh, dia kata, cari indeks gubahan bagi produktiviti perusahaan kecil di ketiga-tiga daerah tersebut. Okey, jadi untuk cari indeks gubahan, kita darabkan dengan pemberat. Iaitu 110 darab 3 tambah 100 darab 2 tambah 80 darab 5 bahagi dengan 5 tambah 2 tambah 3 ialah 10. Satu satu kosong darab 3 tambah 100 darab 2 tambah 80 darab 5 iaitu 930 dan bahagi 10 dapat 93. Jadi dia kata, tambahan dia kata, berikan pendapat anda mengenai produktiviti syarikat Mira berdasarkan nilai yang anda peroleh. Okey, disebabkan ada penurunan produktiviti di Shah Alam dan mempunyai pekerja yang ramai, nilai tersebut membawa semua skala keseluruhan untuk syarikat Mira ni turun 7%. Okey, jadi satunya kepentingan pemberat tu banyak. Jadi sini di Shah Alam tu pekerjanya ramai, lebih ramai dan penurunan produktiviti tu pun banyak. Jadi dia akan membawa keseluruhan company turun sebanyak 7%. Seterusnya, soalan nombor 3. Pentaksiran subjek di sebuah kolej terdiri daripada format kertas 1, kertas 2 dan kerja khusus. Okey, kita ada kertas 1, kertas 2 dan kerja khusus. Markah kerja khusus ialah 20% daripada markah keseluruhan. Jadi pemberat dia adalah 20%. Dan kemudian, manakala markah kertas 1 dan kertas 2 ialah 80% daripada markah keseluruhan dan kedua-duanya penting bagi pengiraan markah akhir. Okey, jadi yang kertas 1 dan kertas 2 ni, kita boleh bahagi pada dua bahagian dari segi pemberat.
Okey, jadi dia kata kalau YT memperoleh markah bagi kertas 1, kertas 2 dan kerja khusus masing-masing sebanyak 85. Okey, dia punya kertas tu dapat 85 kertas 1, 72 untuk kertas 2 dan 68 untuk kerja khusus. Okey, jadi walaupun dia tak beritahu kita bahawa dia sebab terbagi pada 2, jadi ini kita boleh anggapkan sebagai 85%, ini 72% table markah keseluruhan yang didapati. Okey, jadi kita untuk akhirnya dikata hitung markah akhir yang diperoleh kalibrasi untuk subjek tersebut. Jadi kita akan darabkan, kita akan gunakan konsep nilai gubahan untuk mencari markah akhir, iaitu 85 darab 40 tambah 72 darab 40 tambah 68 darab 20 per 100. 100 datang pada 20 tambah 40 tambah 40. Jadi 85 darab 40 tambah 72 darab 40 tambah 68 darab 20, iaitu 7,640 bahagi 100, kita akan dapat 76.4. Okey, jadi walaupun markah ni jauh ke bawah sebabkan pemberatnya cuma 20 berbanding dengan yang lain, jadi dia akan menaikkan markah secara keseluruhan. Okay, seterusnya, soalan nombor 4. Jadual di bawah menunjukkan indeks harga dan perubahan indeks harga bagi 4 bahan utama dalam penghasilan pencuci muka. Bahan A, okey, kita ada bahan A, B, C dan D. Dia kata indeks harga pada tahun 2021 berasaskan tahun 2019. Maksudnya cikgu letak di sini 2019 100%. Semuanya 100%. Okay. Jadi untuk tahun 2021 berasaskan 2019 seperti yang dituliskan, iaitu 150, 140, nilainya M dan kemudian 115. Dan kemudian dia kata perubahan indeks harga dari tahun 2021 ke tahun 2023. Ya, jadi dia kata perubahan. Okey, yang ini tidak berubah. Jadi maksudnya tambah 0% kepada tahun 2023. Tidak ada perubahan. Jadi maknanya pada tahun 2023 nilainya juga 150. Jadi untuk pengetahuan kamu, nilai yang cikgu letak di sini adalah berasaskan tahun 2019. Okey, cikgu belum baca soalan lagi ya. Cikgu tengok statement saja. Kemudian B, dia kata daripada tahun daripada nilai 140 menyusut sebanyak 10%. Jadi menyusut 10% maknanya kurang 10%. Apakah nombor kena letak sini? Jadi kamu boleh kira 10/100 darab 140, iaitu kamu kena dapat 14. Dan kemudian untuk nilai di sini adalah 140 tolak 14, iaitu 126. Jadi 126 ini adalah nilai indeks berasaskan tahun 2019, bukan berasaskan tahun 2021. Jika kamu nak tahu nilai 2023 berasaskan 2021, kamu letak di sini 100 dan di sana adalah
sebanyak 90. Okey, yang asasnya 100, yang ni 90 kerana kurang sebanyak 10%. Okey, jadi untuk nilai C dia kata tidak berubah juga, jadi nilai di sini masih M. Dan nilai D 115 meningkat 20%, meningkat 20% tu maksudnya tambah 20%. Jadi kita kira 20/100 darab 115. Iaitu 23. Sebab kan dia kata okey, okey meningkat kan? Okey, jadi bila meningkat sebanyak 23 poin. Jadi 115 tambah 23. Jadi nilai di sini adalah 83138. Dan diingatkan kembali bahawa nilai ini adalah berasaskan tahun 2019. Jika kamu nak nilai berasaskan tahun 2021, kamu letak di sini 100 dan di sana akan jadi 120. Okey, jadi kita baca soalan pula apa dia nak. A, cari nilai M jika indeks gubahan penghasilan pencuci muka tersebut pada tahun 2021 berasaskan tahun 2019 ialah 133. Okey, jadi kita akan menggunakan semua ini, iaitu nilai yang asal diberi tadi tu, dan kita mendarabkan dengan pemberat yang diberikan pada bulatan yang sebelah tu, apa namanya, pie chart tu, dan sama dengan 133. Jadi untuk soalan A, kita kata 150. Okey, pemberat bagi A berapa? 10%. Jadi darab 10 tambah dengan 140. Ini untuk B, pemberatnya adalah 40 dan tambah dengan M, bahan C, pemberatnya 30 dan tambah dengan bahan D iaitu 115 dan pemberatnya adalah 20 dan bahagi 100, nilainya adalah 133 diberikan kan. Alright. Okey, jadi kita boleh cari nilai ni. Okey, pertamanya yang ini cikgu akan darab dulu ke sini. Darab dia jadi 133 00. Okey, sebab 133 darab 100 tambahkan 20 saja. Okey, jadi di sini kita boleh darabkan 150 darab 10. Okey, dia cikgu nak campurkan 1, 2 dan 3 ini. Jadi 150 darab 10 tambah 140 darab 40 tambah 115 darab 20. Jadi 9400. Jadi 9400 tambah 30M adalah sama dengan 133 00. Jadi untuk nilai 30M ialah 133 00 tolak dengan 1400. Jadi 133 00 tolak dengan 9400, kita akan dapat 3900. Jadi nilai M ialah 3900 bahagi dengan 30. Iaitu 130. Okey, kita dapat nilai M adalah 130. Okey, seterusnya untuk soalan B. Hitung indeks gubahan bagi penghasilan pencuci muka pada tahun 2023 berasaskan tahun 2019.
Okey, jadi kamu kena tahu bahawa nilai-nilai yang cikgu dah kira ni tadi, iaitu nilai ini, yang ini, ni untuk B, untuk C dia tak berubah, di 130 juga. Ini dan yang ini adalah untuk indeks 2023 berasaskan 2019, bukan berasaskan 2021. Jadi untuk menjawab soalan B, kita akan ambil nilai-nilai yang cikgu dah kira tadi itu, iaitu 150 untuk bahan A dan pemberatnya tadi adalah 10% tambah indeks untuk B 126 darabkan dengan pemberatnya itu 40% tambah dengan nilai M yang tak berubah 130 dan itu bahan untuk C dan pemberatnya adalah 30. Okey, kalau kamu tak nak tulis, okey, cikgu tulis ada cakap 10%, tapi cikgu tulis 10 je. Jadi kalau kamu tulis 10% pun boleh, dan bila kamu kira itu saja, tak ada bahagi 100 lagi. Okey. Dan terakhir sekali ialah 138 darab dengan 20. Dan kita bahagi 100. Okay, dan sini tak ada algebra. Jadi kita darabkan terus 150 darab 10 tambah 126 darab 40 tambah 130 darab 30 tambah 138 darab 20. Kita dapat 13,200 dan kita bahagi dengan 100, kita dapat 132. Okey. Dan yang terakhir, okey, jawapan B adalah 132. Mungkin kita perlukan nilai tersebut, ya. Hitung kos penghasilan pencuci muka pada tahun 2023 jika kos sepadan pada tahun 2019 ialah RM19.50. Okey, memang kita perlukan dia. Ini adalah indeks gubahan 2023 berasaskan 2019. Jadi sekarang ni, pada tahun 2019 dan 2023, dari segi harga barang, okay, dari segi harga ialah RM19.50 dan yang kita nak adalah RMY. Bagi contoh saja, okay, kita tak tahu nilai tersebut. Dari segi composite index ataupun indeks gubahan, ini adalah 100 dan di sini adalah 132. Okey, indeks gubahan sebab ni barang tersebut bukanlah barang A, bukan barang B, bukan barang C, bukan barang D, tapi gabungan. Jadi kita mesti menggunakan gubahan ni. Okey, jadi sini kamu buat per saja sini sama dengan dan pindahkan 132 ke sana, nanti kita akan dapat nilai Y. Okey, jadi darab sini dengan 132 ni dah potong dan kita dapat Y. Jadi 132 darab 19.5 bagi 100, iaitu RM RM25.74. Okey? Okey, jadi untuk yang di hujung ini, kamu boleh saja kalau kamu nak buat cara lain, iaitu kamu kena faham bahawa kenaikan barangan itu sebanyak 32%. 132 maksudnya. Okey, jadi kalau barangan asalnya ialah RM19,
50 sen darab 132 per 100. Tapi kamu kena kaitkanlah bahawa kamu kena faham bahawa jawab soalan C adalah sangat-sangat berkaitan dengan jawapan untuk soalan C. Jawapan B. Okey, jadi itu saja untuk kali ini, iaitu latihan intensif 10.2. Nanti kita boleh jumpa lagi untuk bahagian-bahagian yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.